Dah pukul 3 lah geng. 43 minit guys, tak bergerak kan. Tolong-tolonglah yang mana ada geng. Dah 2 hari dah jam geng, tas guys tak bergerak. 83 sikit kita nak cover, cukup 100 sikit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Di rumah apa kat sini? Dah beli tiket oi. Okay, Abang dah komplain dah geng. So aku cubalah buat yang terbaik walaupun dalam keadaan seorang diri, tanpa bantuan siapa-siapa. Aku cuba yang terbaik lah geng. Kalau ada rezeki, kalau ada luck, adalah. Kalau dia, terima kasih Rahim. Kalau ada rezeki, kalau dia tunjuk, dia nak tunjuk. Kita nak, apa kata, nak buat private berpisang juga ni geng. Tak tahu nak buat apa, tapi kita cubalah, cuba. Okey, cuba. Terus geng, terus. Siapa-siapa lagi ya geng? Astagfirullahaladzim. Ustaz mana? Saya kat Sabah. Susah guys. Saya seorang-seorang susah. Saya kat Sabah, Yang mana baru masuk tolong paskat lah foreign. Baik. Okay, ada siapa-siapa lagi guys? Diorang dah minta PV dah. Aduh. Suara lagi. Mana boleh Sultan dah banyak pagi. Kau ni Baba Bel, bukan main lagi kau. Aku cuba pakai stanggi lah. Aku cuba pakai stanggi. Aku cuba panggil depan-depan kau, dia wujud ah. Allah Akbar. Okay. Okay geng, yang mana baru masuk tolong tap layar geng. Waktu paskat laporin, kita letak 5 koin, jalan je lah guys, 5 koin. PV je, sabar guys, sabar. Saya pakai stanggi jap. Dulu saya hari ni tengok lah Loy, sejak pakai tiket dah tak tengok dah. Kau beli tiket ke, tak beli tiket ke, kau dapat tengok tak? Aku tanya kau kak. Dapat tengok moderator? Jangan main mute moderator. Dapat tengok tak Kak Kis? Sekejap Dapat tengok tak? Pernah aku tak buat private tak? Aku tanya kau. Pernah aku buat private tak? Sebab ke setanggi jap. Dia tak mampu duduk dia diam. Janganlah macam tu. Aduh, ya Allah. Manalah sekali datang.
Ini kat Sabah ni geng. Kalau kat Jepun lagi koyak. Boleh tapi tengok. Okay geng, sekejap geng Geng, tolong ke dalam ni geng, come on. Hai jin, datanglah kemari dan perlihatkan diri kalian. Siapa kang jago alas iki? Sangkang lenggok ingkening yang peci kowong ono. Thank you. Datang kemari. Ayo. Datanglah melalui asap yang ada dekat sini. Datanglah kemari. Datang kemari. Bunyikan suara kau sebagai tanda kau datang kemari. Oh. Dengar sekali je. Dengar sekali je. Dengar sekali je. Okey, macam mana ni? Sultan-sultan kita dalam ni, dia orang dah minta PV dah. Last hari ni kat Sabah guys, saya dah balik lah. Besok saya bersama dengan tim. Misi saya dah kena teruskan dah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sikit geng, nak cukup 300 geng. Tolong DM saya semua geng. Tolong DM saya semua. Allahu Akbar. Aku dengar api kat tadi geng. Aku dengar api tadi. Aku dengar api tadi. Saya dengar api. Hello? Allahu Akbar. Oi. Weh, siapa? Guys, aku dengar. Pakai jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal
Ya kadam kadam ya kadam Allah. Ya kadam jasad. Ya Allahu Akbar. Weh. Astaghfirullahalazim. Siapa nampak tadi? Siapa nampak tadi, geng? La ilaha illallah. Weh, jangan main-main weh. Kau nak tunjuk, kau tunjuk. Tunjuk. Weh. Tunjuk. Astaghfirullahaladzim. Pokok ni macam sesuatu lah, geng. Oh, ada paku. Macam sesuatu tu. Macam sesuatu. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. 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 Ada orang pasak kat sini ni. Ada orang pasak kat sini ni. Dekat sana dia paku, dekat sini pun ada paku. Hah. Astaga. Aku sebuang saka lah, Mat. Bunyi suara halus eh. Astaga. Bunyi suara halus lah, geng. Keluar darah ke boy? Dengan ikat dengan kain kuning lagi kat paku ni. Macam kesan bakar sini. Kesan bakar ni. Okey, try ya. Aku try ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Apa? Memang ada barang. Memang ada barang. Ada barang ni. Siapa nampak tadi berkopik, wai? Dengar. Aku datang. Aku datang daripada jauh, datang daripada jauh, datang untuk menentang kau. Datang untuk menentang kau.
Boleh kau tunjukkan siapa kau sebenarnya? Pertunjukkan. Astaghfirullahalazim. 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 Geng, ni jelas geng. Dengar jelas suara geng. Dengar jelas suara. Dengar suara jelas daripada arah pokok ni guys. Dengar suara jelas. Aduh, macam geng, jalan terus geng. Yang mana ni teruskan tap-tap layar lagi. Astaghfirullahalazim. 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 Datang lagi. Woi, jin, saka, iblis. Max, Elista, thank you. Dengar suara jelas. Dengar jelas suara, man. Dengar jelas suara. Dengar jelas suara. Dengar. Astaghfirullahaladzim. Ambil gambar. Sekejap saya ambil gambar. Dengar. Dengar. Keluar lagi. Keluar lagi. Hik. Weh. Allahu Akbar. Hei, megah weh. Memang nampak sosok megah tadi. Betul-betul kat pokok tadi, geng. Betul-betul kat pokok tadi. Betul-betul kat arah pokok tadi. Memang betul-betul berdiri dekat arah merah. Ada masa saya hadap geng, ada masa saya kena undur. Memang ada masa kita berani, ada masa kita takut. Ha. Dapat. Dapat. Weh. Subhanallah. Allahu Akbar. Weh, jelas, Mat. Jelas. Allahu Akbar. Apa benda kamera aku jadi gelap ni?
gelap, Mat. Yang ni okey, Farid ni ya. Dia tak jelas. Astagfirullah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidina Musalim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidina Musalim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidina Musalim. Mana? Kalau ada apa-apa bagi tahu. Astagfirullahaladzim. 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 Geng, dalam kamera kalau tak pakai filter ni tak nampak guys. Saya cakap, kalau tak pakai filter ni dia tak nampak. Dia kena pakai filter ni sebab dia infrared. Saya cuba try. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Betul lah pokok ni, geng. Betul lah pokok ni. Alah pokok ni. Siapa nampak beritahu, geng? Kau nampak beritahu, geng? Kau nampak beritahu? Aku sembunyi daripada jarak jauh ni. Kau sebelah sini je ni. Assalamualaikum. Ya khadam, ya khadam roh. Ya khadamul jasad, ya rijalul gaib.
Ya Rijalul Gaib. Jelas, Mat. Dengar. Shh, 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 shh. Shh, shh, shh. Shh, shh. Hello? Keluar kau perlahan-lahan depan mataku. Keluar! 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 Dia kuasa daripada sini. Dengar suara tak, geng? Dengar suara. Dengar. Daripada sini, daripada arah sini. Daripada arah sini. Dengar suara daripada arah sini, geng. Dengar. Jelas, Mat. Dia dekat dengan kita lah. Dia dekat dengan kita lah, geng. 15 minit lagi, geng. Come on, geng. Makin dekat. Lagi? Mana kau? Mana kau? Dengar balik sini, weh. Mana dia? Bunyi belah sini, Mat. Bunyi belah sini. Bunyi belah sini. Nah. Keluar. Makin jelas, makin jelas. Makin jelas. Screenshot, geng. Screenshot. Allahu Akbar. Sama-sama, geng, nampak. Badan dia tu tembus, nampak daun belakang. Ini sama-sama, tak nampak jelas, geng. Ini sama-sama je. Ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Depan ni je.
Tak nampak. Biar betul tak nampak. Tak nampak. Weh, betul-betul belah sini tadi. Kena cakap sama-sama je, geng. Mood biasa. Sama-sama je. Dia tak wujud jelas tapi sama-sama je. Aduh. Aduh sayangnya. Aduh sayangnya ya Allah. Sekejap aku try. Betul-betul belah sini tadi, geng. Betul-betul belah sini je. Oh, belah sini ya. Belah mana tadi ya? Oh sayang. Ambil gambar loh. Si. Kita ni lepas hujan ni kena berhati-hati. Lepas hujan. Geng, tak bergerak ke geng? Satu row dalam ni, geng. Kita dah paling surrender ni. Paling rendah ni kita letak, guys. Satu koin je, guys. Kalau bukan kerana ke Jepun, aku kat sini tak buat live pun. Disebabkan ke Jepun je ni aku buat live. Nak cari modal sikit. Allah Akbar. Besok kita dah balik KL lah, geng. Kita dah balik KL lah besok, guys. Terima kasih. Jangan lupa, geng, 18 hari bulan 6 kita berada di Jepun. Saya tak boleh, memang saya nampak view saya makin drop sekarang. Sebab performance agak drop. Sebab saya tak boleh nak perform 100%. Sebab kita nak kena perform dekat luar negara. Nak kena jaga kesihatan. Saya tak nak benda di orang kata terima kasih abang ni, terima kasih bang. Dia miruk kau lah sama-sama. Aduh, kat pokok. Sekarang di mana ya sekarang? Sekarang saya berada dekat Sabah. Saya berada dekat Sabah, geng. Sunyi dah ni. Lagi satu kereta api, geng. Oh, penatnya. Ya Allah. Go, guys. Takat tak capai 100k hari ni, guys. 2k lagi, geng. Kita perlukan 2k je lagi untuk 90k, geng. Oi, hei. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Siapa tu? Allahu Akbar. Weh, betul ke ni?
ni? Betul ke ni, weh? Ya Allah, serius geng, ni betul ke apa ni, geng? Sumpah, geng. Jarang aku nampak macam ni. Aku jadi bela jap, ni betul ke apa, ha? Dia memang hilang sekelip mata macam tu, kan? Semak sama dah ni. Bunyi suara ayam kat dalam. Bunyi suara ayam. Ha. Hilang sekelip mata macam tu je. Bunyi suara kucing pula. Astaghfirullahaladzim. Go, geng. 4,800 orang, geng. Jalan terus, guys. Orang satu terus. Keluar. Keluar lagi. Depan aku. Okey. Lagi. Wujud lagi. Keluar lagi. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Aku pergi depan, Ke depan, Tak nampak dia pakai pendalar ni. Nampak? Tu! Allahu Akbar. Oi! Oi, betul-betul kau mencabar aku ni. Saya tak boleh nak masuk ke dalam, geng. Tak boleh nak masuk ke dalam. Sebab semak samun. Allahu Akbar. Oh, habis nyamuk ke badan aku. Sekejap. Terima kasih kepada sultan-sultan kita, geng, kerana untuk semua yang ada. Terima kasih banyak-banyak. Semoga dimurahkan rezeki. Sekejap, kita ada kasut. Sekejap.
senang nak pergi. 5,000 orang ni geng. Come on guys. Okay, kita pergi ke rumah pula. Ini Loywa terpadu. Ini kita kena santai je. Kena santai. Saya tak boleh terlampau. Saya tak boleh terlampau push. Ni pokok ni. Ni lah pokok dia. Dia muncul kat sini tadi. Nampak, tengok semak samun. Semak ni. Oi, empu aku apa hal ni? Hei. Ni pokok dia ni. Kena santai ya, betul. Saya santai je. Saya tak boleh terlampau push. Satu tak ada orang. Mestinya bisingnya stand kau tu loh. Stand saya stand pink, kau tengok. Aku punya stand pink guys. Stand aku dah patah dah semalam. Ini pun sementara nak balik ke KL ni bertahan je ni. Tengok. Bertahan je ni. Tu yang berpusing ni. Pusing ni. Tengah tunggu balik KL je ni. Ambil stand lain. Dia kalau korang tengok bising stand tu, sebab ni ya bising. Stand ni stand emergency. Stand saya dah patah. Sementara waktu je ni. Allahu Akbar. Dah habis masa dah geng. 39 second dah. Tak jalan terus guys. Masa dah. Gimbal lambat geng. Gimbal lambat. Lagi 1K lagi nak cukup 90. Come on guys, come on. Come on guys, kita capaikan target setiap hari 100K. Semalam 100K, hari ni capai 100K insya-Allah. Viewer sultan-sultan kita dalam ni semua bersatu. Terima kasih banyak-banyak. Tak ada siapa lah geng. Diorang semua standby. Diorang semua simpan koin untuk ke Jepun nanti. Semua simpan koin untuk ke Jepun. Makin dekat ke Jepun, hari ke Jepun, makin slow tas kita. Tak selaju. Diorang semua simpan duit, simpan tiket untuk ke Jepun 500 koin seorang lebih. Nyamuk. Come on. Batu-batu share lagi geng. Jauh. Berapa lama Jepun? 3 minggu. 3 minggu. Terima kasih bawaan. Semoga melanjutkan bawaan. Terima kasih Kido. Tengok Ariana dengan abang dia sama je muka geng. Oh. Ya, buka bonet yang. Buka bonet. Nak ambil kerusi. Saya tak boleh masuk lag sini. Kalau korang boleh tengok, saya boleh masuk lag. Sebab tu saya tak main kat dalam ni. Lag teruk. Lag teruk guys. Lag teruk. PV tak ada terkorak, tak ada. Tak payahlah. Sekejap Yang mana baling tiket tadi DM saya geng. DM saya sekarang. Saya bagi korang satu QR. Yang terkorak tu duduk mana yang dalam yang dekat pagar Situ lain. Terima kasih. Sampai lari kami pergi dalam kereta. Ya kah? Macam bunyi. DM saya ke DM saya. Saya bagi QR. Yang mana baling pokok kelapa ni. Kalau untuk hari ni, Allahu Akbar, saya akan buat satu live untuk korang. Slow sikit yang tu yang bising.
Mungkin dekat mana mungkin dekat dekat mana yang dekat Jepun ke dekat Malaysia? Mungkin dekat Malaysia. Ha? Apa? Yang beli tiket hari ni. Apa pula diorang pun dapat tengok sampai pukul 4 pagi kot. Kalau tak buat private, korang tak pam pergi pula macam gitu. Aduh, boleh tahan juga korang. Jenuh kalau macam tu kena private lah hari-hari. Aduh. Terima kasih Hamzah Aziz. Terima kasih Hamzah Aziz. Semoga rezeki. Mana nak cari sikit nak cukup 100 sikit bang. Sikit nak cukup 100 pun syukur alhamdulillah lah guys. Cukup 100 lah, lagi 10k lagi. Ya Allah, Tuhan memiliki segala kekayaan, murah rezeki. Ya Allah. Cabut kunci tu. Abang dah cabut kunci. Apa yang setia berjuang. Terima kasih setia berjuang. Untuk yang mana setia berjuang, yang lain-lain tolong DM saya. Saya perlukan VVIP ya. Sebab korang join VVIP tau. Korang join VVIP. Korang join VVIP untuk ke Jepun nanti. Cat, terima kasih Cat. Semoga rezeki. Terus geng. Ada siapa-siapa lagi ke? Diorang dah belah dah. Buat ya. Mau masuk VIP boleh kidu. Yang mana VIP, kalau korang nak stiker kat Jepun nanti, VIP ni nama korang sebagai penaja geng. Nama korang sebagai penaja. So saya akan flykan drone, nama korang ada dan nama korang dijadikan sebagai stiker untuk kita tampal di setiap lokasi. Berapa bulan lagi, berapa hari lagi nak ke Jepun. Berapa hari nak ke Jepun. Come on geng. Aduh, dua orang ni tak bergerak. Aduh. Ya, ini macam pun pening je geng. Tak bergerak guys. Tak bergerak geng. Abang Nazi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli Muhammad wa ala Muhammad. Abang Nazi, thank you Abang Nazi. Noti PM. Semoga rezeki. Thank you bang. Sekejap be, thank you Jad. Come on geng. Boleh deh, insyaAllah boleh. Viewer kita bersatu. Viewer kita geng, tak macam viewer orang tak nak bersatu guys. Diorang paskat pun tak nak, tak melayan paskat aku. Tak jalan keluar sekejap geng. Come on. Banyak nyamuk oh. Oh gila lah. 10 minit lagi gerak ah. Berapa? 10 minit lagi gerak. Tak ada ni, diorang pun diam je ni. Apa orang ni? Buah bapak kau. Pakai minyak kapak loi. Nyamuk banyak. Siapa?
siap geng bagi sesok koyak dok. Semua turun sia view. Dorang iwak betul. Dari dorang. Betul aja Roy. Geng tolong pas kat geng, mana belum pas kat geng. Tolong pas kat geng. Tolong pas kat geng Mamai. Api thank you Pi, tolong pas kat geng. Jangan lupa geng, besok episod special. Dia nak buat besok Mana lokasi nak buat besok. Daniel, thank you Daniel. Semoga rezeki Daniel. Macam mana paskat nampak tak lah foreign kat atas. Abang Asraf, okey ke Abang Asraf? Sihat ke? Lama tak nampak Abang Asraf. Abang setia berjuang boleh DM saya bang. Abang 16,000 bang. Campak bang. 16,000 MVP kita. Mantap lah kandung kita. Seraf, Jebat, Jibeng 2K. Sultan kereta api kita. So kepada viewer-viewer Lot Tarikh, jangan lupa, jangan terlepas tengok geng. Untuk live ke Jepun 18 hari bulan 6. Kejap lagi saya akan Sekejap lagi saya akan post video senarai lokasi-lokasi yang ada supaya korang kena tengok. Apa benefit subscriber Loy? Subscriber ni dekat Jepun nanti akan ada live subscriber. Live Jepun kos orang je tengok subscriber tu. Maknanya subscriber ni under daripada TikTok. So TikTok akan bagi satu tarikh untuk saya. Lepas tu kalau subscriber ni korang pun dapat tengok, korang pun dapat komen, yang lain tak dapat tengok. Macam tu. Dia lain. Dia agak special sikit subscriber ni. Permainan contohnya TikTok. TikTok ni suruh kita buat mainan. Kita kena buat mainan lah, permainan jelangkung. So korang je lah dapat tengok. Orang lain tak dapat tengok. Korang je yang subscriber. Tu pentingnya subscriber ni. Berapa upah kau nak pergi Jepun, tak ajak engkau pun. Dah tiba-tiba je minta upah kita. Tak ajak dia, tiba-tiba minta upah. Siut betul manusia ni. Kata semaju, thank you. Terima Jamil, thank you Jamil. Jomlah kita gerak lah. Ngamuk banyak lah ni. Habis dah ke? Yang mana beli tiket tu DM saya geng. Kita akan sambung pada besok yang mana beli tiket. So biar kita kumpul sikit. Sekarang ni baru ada 30 orang. Baru 30 orang. 30 orang tak apa, 30 orang berapa? Sekejap saya check Sekejap saya check berapa orang. Baru okey. Ya. Berapa orang okey, jap saya check jap orang. Okey, yang berapa orang semua MVP kita ni Seras Patah, Seras Star Berjuang di Viadashini. So totally adalah seramai 30 orang je geng. 30 orang je. 30 orang. Besok Masalib jauh. Jauh geng Masalib besok. Jauh. Go geng, come on geng, come on. Takkanlah tak bergerak langsung geng. Tak dok ni. Dia orang nak tidur. Jom lah gerak lah.
Okay guys, tak apalah geng, saya nak gerak dulu lah guys. Saya beransur dulu. Apa pun masih banyak-banyak. Kita jumpa lagi. Take care semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jumpa lagi.